Salam takziah diucapkan buat Dr. Zulkifli Al-Bakri yang baru sahaja kehilangan anak anda tercinta. Berita sedih itu dikongsikannya di laman IG. Anak anda saya kembali ke rahmatullah pada jam 5.22 pagi, jam 9.45 pagi bila disolatkan, jam 11.30 pagi beliau siap dikebumikan. Alhamdulillah, semuanya diuruskan dengan pantas sebagaimana sunnah Nabi SAW. Hamad adalah anak yang soleh, sentiasa melazimi solat berjemaah dan zikir walaupun ketika sedang tenat di atas katil. Alhamdulillah, beliau meninggalkan kami di sisi dalam keadaan yang amat mudah. Beliau meninggal dunia kerana kanser right soft tissue sarcoma stage 4 dan 5. Marilah kita sama-sama doakan supaya roh Allah irham ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah.